apa semua. Saya Asamat. Hari ni saya nak cerita sedikit sebanyak pasal chord progression blues. Apa? Make my day. Love that. Thank you. Terima kasih banyak. Okay, tengok komen jap. Apa khabar Furkan? Afternoon. Waalaikumsalam. Pai, Obe. Terima kasih kerana menonton. Syarul, apa khabar? Terima kasih Azil Dayah, terima kasih. Pasri, apa khabar? Parong Romuder, terima kasih. Glad you liked it. Okay, so saya nak cerita sikit sebanyak sebab I have a new course available sekarang, berjudul dia Asas Gitar Blues 1. Jadi ini first time saya cover topik blues, bukan jazz blues tapi blues biasa. Blues yang more traditional daripada basic. Jadi dalam video ni saya nak cerita sedikit sebanyak tips yang berkaitan dengan topik tu kepada sesiapa yang mungkin minat blues. Okay, tadi saya main chord progression blues dalam E. Jadi, chord progression paling asas bila kita main blues ni, kalau kita nak buat, bukan yang paling asas lah, tapi kira yang agak ramai orang tahu kan, adalah chord progression blues 3 chords. Tu je. Raja Boneka, boleh cerita sikit belajar by ear? Boleh. Saya cerita by ear a bit lepas ni. Okay, tapi kita start yang blues dulu. Okay, so pertama sekali kan, bila kita nak belajar blues ni kan, key of E major ni bagus untuk belajar. So E major 0221000 tapi kali 6 0221000. Okay, lepas tu kita masuk kepada dia itu 4 bar. Jadi kalau kita main kan like 2 3 4, kita masuk A 2 bar. A major masuk E, lepas tu B, boleh buat bar chord A, E, itu dinamakan progression 12 bar blues. Betul, macam yang Furkan cakap 12 bar blues. Jadi 12 bar tu berapa? 12 bar tu maksud dia setiap bar tu ada 4 beat. Jadi bila saya main ni kan, pattern dia yang saya strumming ni sekarang, pattern dia adalah 1 2 3 and 4 and 1 2 and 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 3 and 4 and  2 and 3 and 4 and 1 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 2 and 3
pertama yang kita nak belajar. Dan cara yang saya bagi contoh strumming tu satu cara yang kita boleh gunakan untuk mula. Sebab kita kena, sebelum kita nak buat solo ke nak buat lead, nak goreng-goreng ni semua kan, kalau kita tak boleh main chord dia yang basic ni, itu akan, kita akan bermasalah. Sebab bila nak nak masuk phrasing ke nak masuk solo tu, chord progression kita kena boleh main in time. Kadang-kadang gitaris kan, dia kita sibuk nak masuk kepada bab soloing. Sebab soloing tu boleh show off dekat kawan. Kalau strumming dia cakap, kau main strumming aja apa? Ada. Strumming semua orang boleh strumming. Selalu orang akan cakap tu, strumming semua orang boleh strumming. Tapi tak ramai orang actually boleh strumming betul-betul. Saya pun dulu masa saya mula belajar kan, saya bermasalah strumming. Sebab background saya belajar classical guitar tau. So fingerstyle, you know. Bila saya nak mula strumming tu, strumming tu kelemahan saya, kryptonite saya. Kalau siapa tu nak tengok cerita Superman kan, Superman dia cerita pasal kryptonite dia kan. So, strumming tu kryptonite saya. Jadi itu satu kelemahan saya. Jadi makan masa yang lama untuk saya belajar strumming supaya tone dia sedap. Tone dia sedap, time dia sedap. Tu kena kena belajar, kena praktis tu. Jadi sebab tu benda ni penting. Lepas dah dapat tu, baru kita boleh cerita pasal pasal solo. Semenjak tadi ada soalan, ada dua soalan. Satu cakap pasal nak belajar by ear. Apa khabar Janatul? Apa khabar Jeffrey? Waalaikumsalam. Khalif apa khabar? Okay, Furkan tanya macam bagi tips phrasing. Saya boleh jawab sikit. Dan terima kasih tadi hadiah. Zufi, terima kasih banyak atas tas. Barong, tunggu bahasa blues. First time, ya betul. Harris, terima kasih. Siapa tadi yang... Raja Boneka cakap nak cerita sikit pasal belajar by ear. Saya akan jawab dua benda ni untuk hari ni, okay?
So, satu, kalau kita nak belajar baik ear, kita kena, satu cara yang saya buat adalah, kalau nak cari melody, kita nyanyi satu note. So, nyanyi apa-apa note kan? Kalau katakan saya main chord E contohnya kan? Ni untuk telinga kita belajar baik ear ni bagus. Ta, ta. Jadi yang saya nyanyi tu, ta, adalah G sharp. Jadi, kita mainkan satu chord. Kita nyanyi aja apa-apa note. Nyanyi apa-apa note. Yang asalkan masuk dalam chord tu lah. Kalau seboleh-bolehnya masuk lah. Ta, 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 ta. Tu sebenarnya G sharp, B, E. Tu satu latihan pertama yang saya recommend. Kita mainkan satu chord. Kita nyanyi note apa yang kita nak. Ta, ta. Saya main G sharp. Kalau nak buat dia boleh ta da ta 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 da ta ta da ta da ta ta ta. Jadi kita main, sebab kita mainkan satu chord ni adalah supaya telinga kita boleh ada reference, ada reference, ada cara nak nak tentukan sama ada kita apa note yang kita nyanyi tu akan masuk satu chord ke tak. Jadi ni latihan pertama saya recommend. Mainkan satu chord, nyanyi satu note. Ta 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 ta. Tu G, saya fikirkan A, rupanya B. Kalau saya mainkan pada tempat lain. Contohnya, sekarang ni kita dah dapat satu chord dan kita mula nyanyi. Kita nyanyikan benda tu, kita cari pada gitar. Tu latihan dia. Jadi, sebelum kita belajar lagu orang kan, kita boleh cuba latihan ni contohnya. Kita main satu chord, apa-apa chord tak kisah. Sekarang ni saya bagi contoh E, tapi boleh jadi apa-apa chord. Kita nyanyi note tu, kita cari pada gitar. Sampai jumpa. Kalau makan masa 3 minit nak cari note tu dekat gitar, 3 minit pun tak apa. Cari satu note je. Tu latihan dia. Topik ni by the way, kalau berminat nak belajar by ear ni betul-betul systematic, saya ada course, ada 3 part setakat ni. Asas ear training untuk gitaris. Saya akan letak tu dekat bahagian komen, saya akan type sini. Kepada sesiapa kalau you rasa topik ni satu benda yang you nak berminat nak belajar, boleh consider dapatkan asas ear training untuk gitaris 1, 2, 3. Okay, saya akan bagi link dia sekejap. Sebentar bagi link. Okay, so saya baru bagi link asas ear training untuk gitaris itu. Tapi yang tadi tu adalah tip asas dia. Apa bezanya bila kita nak belajar lagu orang tu? Kita dengar lagu orang. Katakan kita suka solo Gary Moore ke, kita suka solo Eric Clapton kan. Kita dengar apa dia mainkan, kita nyanyi apa yang dia mainkan, lepas tu kita cari pada gitar. Proses dia sama. Secara asas dia macam tu lah. Okay, so tu tips dia. Satu lagi tadi ada soalan pasal phrasing gitar. Jadi macam mana kita nak practice phrasing? Phrasing ni adalah bila kita ada buat melody kan, kita nak buat dia supaya bunyi dia macam ada soal jawab, call and response, soal jawab, ataupun ada bunyi macam bernafas. Kita tak nak buat kan, kita main E, lepas tu kita bila solo dia. Tu main scale. Bila kita main scale tu, dia bukan bunyi macam music. Dia bunyi macam latihan. Jadi satu tip phrasing yang paling mudah kita boleh buat, kita jangan mainkan keseluruhan scale tu. Tadi itu E minor pentatonic. E, G, A, B, D, E. E, G, A, B, D, E, G. So, sebaliknya, kita cuma mainkan 3 note contohnya. Atau 4. Itu sedap. Kalau main blues kan? Ya, macam tu. Tu phrase dia. Jadi itu antara, kalau dari segi phrasing, tu frasa pendek.
Kalau kita nak buat frasa yang panjang pun boleh. Satu cara kita nak buat phrase yang agak dramatic adalah kita ambil 3 atau 4 note yang sama, kita main ulang-ulang. So, mungkinnya kita buat macam, biasa kita dengar kan, macam this one, macam. Ni BD, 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 BD. So, yang saya mainkan ni, frasa ni contohnya. Contoh yang saya buat tadi tu, bila saya buat like macam tu, dikatakan satu frasa yang pendek, phrase yang pendek. Tapi kalau kita buat ulang-ulang, dia jadi boleh jadi phrase berulang-ulang yang panjang. Atau kadang-kadang kita dengar. Baru dia habiskan tu. Jadi phrasing ni penting supaya, macam saya cakap tadi, supaya kita tak bunyi macam kita buat latihan. Sebab kalau paling teruk tu bila kita solo, bunyi macam kita buat latihan, macam skill. Boring, membosankan. Tapi ada gitaris kan, bila terutamanya bila kita mula nak belajar solo ni, bunyi macam latihan. So kita tak nak bunyi macam latihan, kita nak bunyi macam kita buat music. Okay, so itu tip pasal phrasing. Petang. Sama-sama Raja Boneka. Sama-sama Furkan, thanks for the stars. Saya masa mula-mula main phrasing sangkut dengan ascending dan descending. Itu biasa, saya pun sama. Itu problem biasa, naik turun dengan skill. Ah, Clapton selalu pakai. Saya banyak influence Clapton yang akustik. Hazrul, Perintan saya main lagu Ula Mayang. Ulik Mayang, is it? Saya kena dengar balik lah. Saya tak ingat melody dia exactly. So, sorry. Maybe not now. Hey, Gordon. Hey, thanks, man. I'm okay. Question strategy kat rumah dah habis. I think sebab MCO lah, dia tak ada hari ni. So, senyap. So, I think I want to do a video hari ni. Sebab tu saya nak buat Facebook live dan mungkin saya nak rakam video for my course hari ni. So, hari ni senyap. Baron Romuder, Delta Blues. I don't have much cerita pasal Delta Blues. I mean, I think yang the early blues guys tu kan. Okay, satu cerita blues saya boleh cerita. Apparently, masa zaman dulu, masa they started playing the blues tu, sebelum diorang ada gitar semua kan. Satu cara yang the African American slaves dulu, masa dia orang masih kerja dekat apa, dekat the fields kan, sebagai cotton fields kan, dia orang akan ada yang tinggal dekat dalam warehouse ke macam tu, like sort of like barn dia orang kan. Lepas tu dia orang tak ada instrument, so apa dia orang buat, dia ambil tali ke apa, dia ikat daripada atas daripada atas dinding kan, dekat rooftop tu kan, all the way sampai bawah. Lepas tu digunakan tu sebagai macam tali panjang untuk main bass, sort of play bass. Dan itu antara instrumen-instrumen awal sebelum mereka boleh dapat gitar semua kan. So itu satunya. Lepas tu
So, and also a lot of the early blues stuff tu dia datang daripada, I think if it's not mistaken saya, dia nama dia Holler Songs, Field Songs. Artinya itu adalah lagu-lagu yang dinyanyikan semasa mereka bekerja dekat cotton fields tu. Sebab macam kerja tu tengah panas kan. So it's like quite hard, it's very hard work lah. So sambil itu dia nak macam kira macam nak menghiburkan hati, dia menyanyi sambil bekerja. And benda tu, itu antara influence yang pergi kepada blues. Jadi blues ni is like benda, it's actually folk music. Datang dia antaranya datang daripada African music. Lepas tu antara satu lagi benda yang saya bercerita pasal blues is melody tu selalunya kita akan dengar kan, dia campuran melody minor, melody minor dengan chord major. Dan major dan minor tu bila dia macam, dia macam bergabung kan, bertengkar lah major dengan minor tu, itu yang membuatkan bunyi blues tu. Bunyi blues tu macam pertengkaran melody minor dengan harmony major. Harmony major tu datang daripada western system. Yang melody-melody minor ni, yang ala-ala pentatonic ni semua, datang, asal dia datang daripada tradisi music Africa, African music. So campuran tu yang buat dia jadi blues. Dan kalau kita tengok African music, kita akan jumpa ada style African music yang berkaitan dengan blues, walaupun dia berkembang secara berasingan contohnya. Yeah, I don't have much cerita pasal Delta Blues. Yang lain, I guess, satu yang saya boleh cakap, macam blues, early blues, dia orang tak ikut 12 bars. Dia, kalau tengok, dia dengar lagu-lagu blues awal dulu kan, kadang-kadang 13 bars, 14 bars, 15 bars. Dia ikut lirik dan ikut asa dia. Dia bukan macam very strict 12 bars. 12 bars ni, satu 12 bar blues form ni, lebih perkembangan yang kemudian datangnya. Antaranya, untuk bila kita ada band, kita tak, kalau main seorang kan, boleh tukar 13 bar, 12 setengah, 15 bar, boleh tukar. Tapi bila kita buat dalam band, dia nak decide 12 bar ni 12 bar. Okay? So, bila kita ikut 12 bar, senang band nak main bersama. Okay? So, itu antara cerita saya boleh kongsi pasal blues. Salam. Fulkan, cikgu boleh tak ulas George Benson dengan Pat Partino? Saya suka dengan solo dia orang tapi saya tak tahu macam mana apply. Bukan, I think that one's a bit I have to cari benda tu, saya kena buat a bit of research contoh. Jadi mungkin dalam video yang berasingan lah, sebab hari ni saya just nak cerita pasal basic blues saja, chord progression blues. Kalau you minat yang macam George Benson dengan Pat Martino stuff, get my jazz guitar licks and etudes book. Buku jazz guitar licks and etudes book 1 and 2 ada licks yang berkaitan dengan George Benson dan Pat Martino. Tak, I don't think ada explanation dia, tapi ada contoh-contoh licks macam tu yang you boleh analyse. Tu ebook awal saya. Kalau tak jumpa, just let me know, saya boleh bagi link dia. Okay guys, I think I'm gonna go soon. Blues ni expression, asal usul dia, yeah, it's satu style music yang muncul pada awal 1800s, yeah, masa awal African American dekat Amerika, satu style music yang awal tu. Cerita tu pun okay. Lagu yang paling Yazid, lagu yang paling lama masih ambil masa tu practice demo sikit lagu tu. I have to think about it lah. Ada selalunya lagu orkestra, tapi yang orkestra tu saya ingat waktu untuk main masa orkestra je. So saya tak ingat, sekarang saya tak boleh ingat lah, sebab benda tu lama saya tak main. Selalu orkestra pieces 3-4 bulan nak practice. Salam. Okay guys, so itu saja video hari ni. Terima kasih kerana menonton. Kalau you suka topik ni pasal blues ni, boleh dapatkan my new course Asas Gitar Blues 1. Sekarang telah terbit. Dan daripada hari ni sampai Jumaat ni, kalau berminat nak dapatkan, is pada harga pengenalan, harga pelancaran. Boleh dapatkan. Dia memang betul-betul beginner stuff pasal blues playing. Okay? So, kalau nak minat nak belajar blues, check it out. Saya akan letak link dalam komen dan juga dalam description lepas ni. Okay, terima kasih dan kita jumpa dalam video akan datang. Assalamualaikum and see you guys. Thanks. Bye.